Keduanya ialah supply base. Maknanya setiap, kita pun sudah ada sekarang tapi dalam scale yang begitu kecil lah. Kita cuma ambil pekerja Shell tinggal di Kota Belud, hotel kan dipanggil, dan dia orang akan tinggal sementara di sana, lepas tu balik. Apa salahnya mungkin kita berfikir kalau kita tumpukan tenaga, fokuskan kita, pemikiran kita bagaimana untuk mewujudkan supply base, bengkalan supply base, pembekalan yang boleh membawa makanan, supply of materials to the pelantar minyak. Jadi ini 2-3 perkara yang boleh kita lakukan supaya kita tidak ketinggalan. Kita sudah ada Petrosab yang telah, satu anak syarikat Yayasan Sabah yang telah mengambil alih pengurusan jeti di Kuala Abai. Nah, ini satu permulaan yang cukup baik. Tapi pada waktu ini mereka hanya mendapat kontrak untuk menyelenggarakan personel ataupun kaki tangan Shell. Saya rasa itu perlu ditahu. Ini kekuatan Kota Belud. Kita mempunyai 2 teluk yang agak dalam dan terselindung daripada bahaya laut angin dan sebagainya, laut ombak dan sebagainya, yaitu di Kuala Abai itu dan juga di Rampayan. Yang pernah sebenarnya saya telah melihat gambaran daripada atas beberapa syarikat yang ingin untuk mengeksploitasikan di Rampayan. Apa nama kuala di Rampayan saya pun kurang pasti itu aja. Tapi yang di Rampayan di sana, di Rampayan laut itu ada sedikit teluk sedikit di sana, dan rupanya teluk itu pun begitu dalam dan boleh digunakan untuk fabrication yard. Itu satu. Perikanan, kita selalu bercerita tentang perikanan. Saya minta maaf lah, saya bukan untuk mengajar Jabatan Pertanian dan sebagainya, tapi hari ini sesi untuk kita berbicara, dan lepas ini mungkin tuan-tuan boleh memberi pandangan. Tapi pada saya perikanan ini bukan semata-mata nelayan kita bantu dengan pump boat ataupun dengan rambatnya suruh dia keluar dan kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Itu pada saya satu industri yang sudah lalu. That industry belong to the 70s. Sekarang ni tahun 2000. Pada saya lah perikanan ini lebih daripada itu. Sektor perikanan di Kota Belud ini perlu mengambil kira, kalau boleh kita adakan pelabuhan nelayan, fishing port, ultra modern fishing port, pelabuhan nelayan. Untuk makluman tuan-tuan, di persekitaran perairan antarabangsa di kawasan kita ini, bot-bot laut dalam, bukan tunda, begitu banyak sekali. Dan setiap kali bot-bot ini rusak, sama ada tidak cukup air kah, ataupun berlubang kah, atau minyak kurang, atau bekalan makanan kurang, mereka terpaksa berlayar sampai ke Vietnam untuk membaiki bot-bot mereka ini, ataupun ke Batam, Indonesia. Sedangkan mereka pada waktu itu sedang menangkap ikan berdekatan dengan perairan Kota Belud. Kalaulah contohnya kita dapat yakinkan LKIM, kementerian, untuk mengadakan satu pelabuhan nelayan yang moden dengan cold storage-nya, dengan refrigerator-nya yang orang boleh simpan. Semua ikan-ikan laut dalam yang ditangkap oleh kapal-kapal asing ini boleh berlabuh di Kota Belud, dan mungkin boleh mengekspor ikan-ikan itu ke negara-negara yang memerlukannya daripada Kota Kinabalu, kerana sistem jalan raya kita sudah cukup bagus dan sebagainya. Kalau sampai di Kota Belud, untuk dia pergi ke luar negara, kerana Kota Kinabalu sudah mempunyai lapangan terbang yang cukup canggih, within one day, dalam masa sehari, ikan itu boleh sampai di destinasi yang diperlukan. Tidak perlu diorang kumpul ikan tu balik ke China, balik ke India, balik ke Vietnam atau di mana, Thailand, baru ada orang ekspor. Jadi potensinya banyak. Sedangkan kita hanya melihat kepada perkara yang kita biasa, yaitu soal pambot, kecil-kecilan, soal perahu dan sebagainya. Jadi industri yang kita nampak tradisi sebenarnya mempunyai begitu banyak potensi yang boleh lagi kita gunakan.